85 peserta rimbunan kasih terima hak milik kekal rumah. Kerajaan Terengganu menoktahkan teka-teki status kediaman bagi 85 peserta projek rimbunan kasih apabila menyerahkan hak milik kekal kediaman mereka melalui kaedah sewa beli pada kadar RM68,000 kepada peserta terlibat. Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian, Industri Makanan, Peladangan, Komoditi dan Pembangunan Luar Bandar, Dr. Azman Ibrahim, mewakili Kerajaan Negeri menzahirkan kelegaan dalam kejayaan Kerajaan Negeri menyelesaikan isu yang berlanjutan sejak tahun 2017 itu. Jabatan Perdana Menteri melalui syarikat Iris Corporation yang bermula sejak daripada 2015 melalui dua komponen. Satu komponennya ialah kawasan perumahan yang terdiri daripada 100 buah rumah dengan beberapa infra macam dewan dan sebagainya. Dan satu komponen lagi ialah 26 unit greenhouse. Dalam tempoh 2015 hingga 2017, 2017 ni projek ini terbengkalai dengan ladang yang tak dioperasikan, greenhouse yang tercabut bumbung dan sebagainya. Kemudian Iris Corporation meninggalkan projek ini. Meninggalkan projek ini dan Jabatan Pembangunan Pusat Pertuan menyerahkan kepada Kerajaan Negeri bagaimana untuk kita nak selesaikan isu ini. Dan saya telah diamanahkan oleh kerajaan untuk mempenguruskan jawatan kuasa khas projek rimbunan kasih, dan kita fokuskan penyelesaian dalam dua aspek. Yang pertama, penyelesaian berkaitan dengan infrastruktur ladang untuk kita majukan semula. Ladang yang ada 26 greenhouse dan ada 400 tangki ikan yang sebelum ini dipelihara jetfish. Dan komponen yang kedua ialah komponen 100 buah rumah. Penyelesaian kita fokus untuk ladang dulu, Alhamdulillah pada tahun 2020 dia telah dimajukan semula oleh anak syarikat Kerajaan Negeri Terengganu Agrotech Development Corporation dengan tanaman melon manis Terengganu. Jadi sekarang dia telah beroperasi semula. Komponen yang kedua ialah komponen perumahan. Kita telah janjikan dengan pemilik mereka tidak akan diambil untuk bekerja ke semua peserta-peserta di Munah Kasih. Tapi apa yang kita janjikan ialah rumah ini kita akan selesaikan dalam bentuk pemberian hak milik kekal. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penyerahan kunci dan surat tawaran RMM Rimbunan Kasih kepada semua peserta di Dungun. Jelas Dr. Azman, walaupun rumah berkenaan bernilai RM140,000, ia cuma diberikan kepada peserta dengan kadar sewa beli selama 25 tahun pada kadar RM68,000 sahaja.